Ada satu kisah dalam peperangan Khandaq. Ini peperangan parit kan, dibina parit. Ketika itu umat Islam dah tak mampu dah melepek dah. Sahabat-sahabat Nabi kata, ya Rasulullah, kami dah tak mampu, terlalu kelaparan, terlalu haus di bawah terik matahari. Ketika Rasulullah melihat keadaan para sahabat yang sudah tak mampu, tak ada daya, kita terlebih makan, lepas tu lena, lepas tu tak larat, menyandar. Sahabat Nabi benar-benar tak ada makan beberapa hari. Masya Allah. Kemudian apa yang Rasulullah buat? Muslimin muslimat sekalian, Rasulullah turun ke dalam parit. Rasulullah buka baju, terlihat tubuh badan Rasulullah yang suci itu. Sebenarnya Rasulullah nak tunjukkan, terikat pada perut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diikat dengan ketat sekali tali dan juga beberapa biji batu. Maksudnya tali saja tak cukup untuk mengempiskan, untuk menghalang daripada angin masuk. Lalu diikat pula dengan batu supaya lebih kemas. Kemudian ketika itu para sahabat menangis, sebab rupa-rupanya yang paling lapar ketika itu adalah Rasulullah. Yang paling dahaga ketika itu adalah Rasulullah. Subhanallah. Kemudian para sahabat bangun menyambungkan. Peperangan demi peperangan, kematian demi kematian. Sangat dahsyat. Semata-mata untuk menyampaikan Islam itu kepada umat akhir zaman, akhirnya kita menikmati hari ini. Allahu Akbar. Dan kita terima Islam hari ini dengan mudah. Dengan keturunan. Kita dapat Islam, kita dengar pasal Nabi, kita solat, bahkan solat dalam keadaan yang sangat selesa. Di masjid yang ada aircon itu pun umat Islam tak mau hadir. Kita di Malaysia, apa yang tidak ada untuk menyambung perjuangan Rasulullah? Kita ada menteri agama, kita ada jabatan agama, kita ada majlis agama, kita ada semua institusi agama kita sangat kuat. Tetapi sebagaimana Saidina Umar pernah menang dalam satu peperangan, lalu dia berkata, kenapa kita menang hari ini? Sebab kita yakin kepada Allah walaupun jumlah yang sangat sedikit. Tetapi Saidina Umar kata, aku sangat risau dengan umat akhir zaman, ketika itu kita banyak, tetapi dalam hati mereka tidak ada yakin kepada Allah. Dan itulah harinya pada hari ini, di negara yang kita miliki, yang kita duduk sekarang, kekuatan semua ada untuk Islam. Tetapi masih di sana Islam dihina, masih di sana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihina. Saban tahun mesti ada cerita Nabi Muhammad dihina. Allahu Akbar, subhanallah. Pernah satu kali Sayyidatina Aisyah bertanya, ya Rasulullah, bilakah ataupun apakah peristiwa yang menyebabkan kamu sangat duka cita, ataupun peristiwa yang paling berat dalam perjalanan dakwahmu ya Rasulullah? Kalau kita mungkin kita fikir Amul Khuzni, kematian Sayyidatina Khadijah dan sebagainya. Tetapi jawapan Rasulullah kepada Aisyah, bilakah saatnya paling berat ujian Rasulullah dalam tempoh berdakwah? Rasulullah jawab, peristiwa Taif. Rasulullah jawab peristiwa Taif. Kita tahu peristiwa Taif ini berlaku selepas susulan kematian yang pertama Abu Talib, yang kedua Sayyidatina Khadijah, kemudian yang ketiga Taif. Kenapa sangat berat ujian ketika Taif? Subhanallah, kajian hari ini mengatakan 3 sebab utama manusia boleh jadi gila, ataupun manusia tahap stres paling tinggi di dunia. 3 ni lah. Pertama, kematian orang tersayang. Ramai orang tak boleh pulih dengan kematian orang tersayang. Kemudian yang kedua, dipulaukan ataupun dibuang oleh orang terdekat, oleh keluarga, dibuang. Kemudian yang ketiga, hilang punca kehidupan. Maksud dibuang kerja, daripada gaji ni ada komitmen banyak, tak boleh nak tanggung, konflik demi konflik akan berlaku susulan daripada hilang punca kehidupan. Stres yang paling tinggi. Dan ketiga-tiga tekanan ini dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tahun Amul Khuzni, tahun kesedihan. Kematian orang tersayang, kemudian di pulau disisihkan. Bagaimana setelah kematian Sayyidatina Khadijah, Abu Jahal ataupun Abu Lahab terus membuat pengumuman, barang siapa yang boleh bunuh Muhammad hidup-hidup, ataupun bawa hidup-hidup, ataupun bunuh, akan ditawarkan 1 ekor unta. Mereka tunggu saja. Abu Talib meninggal usia lebih kurang 80 tahun lebih. Ketika itu Abu Talib juga meninggal di satu lorong yang bernama Abu Talib. Kesan daripada pemboikotan 3 tahun berturut-turut. Dan tempoh boikot tersebut Abu Talib bersama dengan anak saudaranya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Abu Talib tidak mengucap kalimah syahadah. Tetapi riwayat orang sejarah, orang sirah, pakar-pakar sirah mengatakan perbuatan Abu Talib tidak mengucapkan kalimah syahadah, dia menjadi benteng kepada perjuangan anak saudaranya, sebab Abu Talib
adalah pembesar Quraisy. Maksudnya musyrik Quraisy ini tunggu saja. Mereka tak serang Muhammad terang-terang, sedangkan mereka ada kekuatan yang luar biasa untuk bunuh, untuk serang, tetapi kerana hormat kepada Abu Talib, hormat sebagai pembesar Quraisy. Sebab itu kawan-kawan Abu Talib kata, wahai Abu Talib, kenapa kau nak susah payah? Kenapa kau nak kelaparan bersama? Kenapa engkau turut merasakan kesan boikot? Subhanallah, Abu Talib berpesan kepada kawan-kawan dia, jangan sekali-kali engkau sentuh anak saudaraku, jangan sekali-kali engkau menghalang dakwahnya. Memang Abu Talib benar-benar yakin dan percaya bahawasanya anak saudaranya adalah Nabi akhir zaman. Bahkan Abu Talib melalui banyak perjalanan bersama Rasulullah, jumpa pendeta, jumpa ahli kitab yang menyatakan ada ciri-ciri kenabian. Sebab itu di sana ada yang mengatakan bahawa di dalam hati Abu Talib memang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi ia menjadikan dia benteng terakhir. Memang sedih Rasulullah, sampai Rasulullah minta, wahai Abu Talib, ucaplah kalimah la ilaha illallah supaya aku dapat berhujah di hadapan Allah kelak. Akhirnya Abu Talib tetap tidak mengucapkan kalimah syahadah. Kemudian Rasulullah ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, innaka la tahdi man ahbabta. Wahai Muhammad, kamu tak boleh beri hidayah pada orang yang kamu cinta. Sayang macam mana kamu kepada Abu Talib, kamu tak boleh beri hidayah. Innallaha yahdi man yasha. Allah memberi hidayah. Okey, kemudian kematian Sayyidatina Khadijah. Kemudian 3 tadi dibuang, dihalau, Rasulullah bawa diri ke Taif sebab semakin teruk ni, kecaman apa semua, ancaman semakin dahsyat, hilang punca kehidupan dan sebagainya. Dan bila di Taif kita tahu apa yang berlaku, Rasulullah dikejar lebih kurang dalam 2 km lebih kurang. Bukan kita bayangkan dekat je Rasul berlari-lari tu, tidak. Rasul berlari-lari anak tu dalam lebih kurang jarak 2 km, wallahualam. Ada perbahasan berapa jauh jarak tu. Sambil-sambil itu mereka mengupah kanak-kanak dan lelaki untuk membaling batu, dan kita tahu bagaimana bercicirannya darah Rasulullah sehingga memenuhi kasut dan sebagainya. Tetapi yang saya nak sudahkan dalam persoalan ini, bagaimana Rasulullah besarnya kecintaan dia kepada umat. Masya Allah, ketika itu Rasulullah hanya menyebut dan berdoa dengan patah perkataan, ya Allah, janganlah engkau apa-apakan umatku, ya Allah. Ya Allah, ampunilah aku, ampunilah aku. Dalam keadaan dibaling batu, sakit yang teramat itu, Rasulullah tidak pernah memikirkan tentang dirinya, tetapi Rasulullah tetap memikirkan tentang umatnya. Ya Allah, ampunilah mereka, ampunilah aku, ya Allah, kerana aku sangat lemah dalam menjalankan dakwah. Subhanallah. Sedangkan ketika itu malaikat Jibril sudah tak mampu lagi, tak bertahan lagi tengok teruknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian malaikat Jibril menawarkan, wahai Muhammad, maukah kamu aku berikan pertolongan? Kemudian jawapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menolak. Maksudnya malaikat Jibril ketika ini menawarkan, maukah engkau aku hempukkan gunung Taif ini ke atas penduduk Taif? Tapi apa jawapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jangan. Mudah-mudahan daripada kantung rahim anak-anak Taif ini akan lahir pejuang-pejuang agama Allah. Dan memang benar pun, selepas itu lahirnya pelapis-pelapis pejuang-pejuang yang hebat daripada Taif. Masya Allah. Jadi begitulah betapa besarnya cinta Rasulullah terhadap kita, pelbagai pengorbanan yang dilalui, dan Rasulullah tidak pernah berkehendakkan sebagaimana yang moderator sebut tadi. Firman Allah Subhanahu wa taala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Telah datang daripada kamu sendiri Rasul azizun alaihi ma anittum, terasa berat sangat olehnya dengan apa yang menimpa kamu. Maksud Rasul sangat faham apa yang kita rasa, kesedihan, kerisauan, Nabi sangat faham. Harisun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Dan bagi harisun alaihi ma anittum, minta maaf Ustaz, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Maksudnya begitu besar keinginan dia untuk berikan kebaikan kepada kita wahai umat Islam, dan kepada orang mukmin. Rasulullah sangat menunjukkan rasa kecintaannya kepada kita, dan insya-Allah mudah-mudahan cinta Rasulullah kepada kita, kita akan balas. Dan bagaimana kita nak balas rasa cinta Rasulullah terhadap kita, kita akan pergi kepada slot seterusnya ataupun pusingan seterusnya, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan pendengar, faham tak? Aku Ustaz cerita panjang.